Hai semua, nampak tak kulit Selina yang glowing ni? Nak tahu apa rahsia dia? Ini dia Ace Clinical Set. Apa yang menarik dalam produk Ace Clinical Set ini iaitu dua serum dia yang penting, iaitu Pro Heal Serum Advanced. Yang produk ni di mana mengandung tinggi antioksidan. Selain itu botol coklat ni, iaitu Pro Heal Serum Advanced. Serum ni memang tinggi dengan antioksidan lah. Okey, di mana ia mengandungi lascorbic acid iaitu vitamin C yang dikombinkan dengan vitamin E dan juga vitamin A dan juga ekstrak daun pokok minyak zaitun. Selain dia antioksidan, serum ni merupakan anti-aging dan juga ia boleh merawat tekstur kulit. Okey, kita pergi pula Hydrocool Serum. Hydrocool Serum ni sesuai untuk semua jenis kulit dan terutamanya kepada kulit sensitif lah. Okey. Serum ni mengandungi vitamin B5 dan juga hydrolic acid serta mushroom extract. Serum ni boleh membrightenkan kulit. Okey, kedua-dua serum ni kalau dikombinkan, kulit kita akan jadi glowing, flawless dan juga healthy. So, kalau nak kulit cantik, glowing, healthy, gunalah Ace Clinical. Dapatkan di Prince Jam Papa.